Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey geng. Turun lagi geng hari ni geng. Pulau Upi. Macam biasa geng, partner aku Pirate of Upi geng. Zam zam zam. Brother Zam. Okey geng. Zaini dah turun tu. Zaini, Zaini, Zaini. Alright, Zaini geng. Okey geng, kita jumpa dekat spot geng eh. InsyaAllah. Moga ada something kita bawa balik jugalah. InsyaAllah. Harap hari ni cakok lah, ada strike baik lah insyaAllah. So korang layan video ni geng sampai habis insyaAllah. Jumpa dekat spot. So, lancar. Alright geng, kita release geng eh. Kerapu sleeper, kerapu abang Joss. Okay, terima kasih. Thanks for the fight. Aku padam geng. Alah sudah geng, rakaman aku padam geng. Jenah. Gayat. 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 Boleh lah geng eh. Ada manis-manis geng eh. Ikan pertama kita geng. Kita simpan dulu. Wuih, banyaknya bilis. Banyaknya. Ada ikan. Ada ikan. Tapi dia sangkut. Yes. Kosong kerapu geng. Kerapu abang Joss. Kosongnya geng. Wah, ini bapak sleeper geng. Ini baru sleeper. Ada challenge geng. Sleeper abang Joss. The big one. Pada mantap. Alright, gerat. Sorry geng eh. Angkat kaki tadi geng eh. Sorry eh. Alright. Alhamdulillah geng. Kita tapau geng. Serlipa abang Joss. Padu lah. Alright geng,
Strike. Selepoh. The big one. Saya sekaki, geng. Ini baru sleeper. Alright. Bolehlah, geng. Oh, strike. Strike, strike. Gelama ni. Gelama. Gelama mak Eloy. Eloy. Hari ni ikan maju lah. Tak ada bawah lagi ke? Tak dapat lagi ke? Biasalah, jam baru dapat. Baiknya. Itu. Strike, strike. Strike, geng. Strike, geng. Hehehe. Kerapu cumin. Saya sejuk se. Saya apa? Ibu jari. Cumin. Okey. Masak lagi eh. Kita nak cari ketarap, geng. Ketarap, geng. Saya setapak tangan, geng. So, alhamdulillah, macam yang korang tengok, geng, dalam video Abang Jas tu adalah strike. Walau tak padu tapi ada lagi. Alright, geng. Kerapu bapak sleeper, geng, dengan jenuh. Ya, ada lagi sekor kat dalam tu. Okay, geng. Aucak. Alright, geng. Aku, kami akhiri, geng, trip ni, geng. So, aku buat closing lah terus, geng, eh. So, aku tunjukkan lagi. Strike tak padu lagi, tapi ada, geng. Kerapu sleeper dengan jenuh. Ada lagi seko, geng. Jenuh tu, geng. Dengan strike yang korang tengok tadi lah. Lama. Kerapu sleeper tu banyak, geng. Yang lain saya riliskan, geng. Yang besar-besar je lah saya kutip. Balik buat balik. Boleh lah, geng, dibuat lauk eh. So, apa-apa nanti kita jumpa lagi next video, insyaAllah. Pada korang yang support Abang Jas, Abang Jas ucapkan ribuan berbanyaklah. Terima kasih. Tanpa korang tak ada jadi Abang Jas ni eh. Okay, terima kasih banyak eh, geng. So, insyaAllah ada rezeki, ada kesihatan, ada kelapangan, insyaAllah kita jumpa lagi eh. InsyaAllah. Padu mantap. Mantap. Oh, jas. Ni dia dah nampak. Cepat balik. Pari, Zam.